Vale, ahí. Uy, va, y la bifi. Ya corre, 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 corre. Acá, corre. Ahí vi. Ahí está, ahí está. Ahí está, ahí está. Ahí está, ahí está. Ahí está, ahí. Gol. Baiklah. Yo tiga orang ah. Eh, tak main ni lah. Tadi dia memang nah, memang gini bang, gini bang. Aku pesan. Patut ada John Friday semua. Oh, ha. Ha. Geng-geng, DIM dulu. DIM, buat DIM dulu. Oh, oh, COVID. Alamak, tak sampai. Bagus. Lah, geng-geng dia orang ke? Apa? Patut macam pedut macam ni. Dah, berada DIM, berada diploma dulu. Oh, yeah. Haa. Tak kenal pun. Dia ingat orang tak? Tak, dia ingat. Kalau aku suruh dia ingat. Lah, dia orang main ni ke? Dia jumpa dia orang. Ya. Nice. Wow. Eh, aku rasa ni Aan lah ni XXN siapa apa ni itu nama. Ha, Pak Aan. Ha. Ya dia. Ah, nice. Okey, Kate. Bawa bawa. Cross. Boleh cross, boleh cross. Boleh cross ke tu. Bye, goal. Oh, let's go, boy. Let's go. Ni liga ke friendly? Liga, liga. Oh. Apa? Tak apa, baik. Oh, baik, baik. Boleh. Ah, true. Hello. Nice. Ah, boleh. Main rapatnya lo dengan tu. Tu. Ah, cross. Gol. Gol. Gaya macam ni. Gaya macam burger dah ada ready sekali. Ai, asak dia. Ah, true. Oh, dapat. Sini. Badan kecil. Lo, jaga position lo. Alright. Sorry Zahid. Mana orang tu eh? Gamer tu. Apa tu? Setolak dalam jauh pula. Okay. Boleh. Ah.
cepat. Kau semua orang Zahid kawan kita kenapa tu. Kau baik Zahid. Nak bagi kang. Oh, aku minta pula tu. Okay, it's okay. Sai. Tak. Dekat ni. Oh, mak lekar. Kenapa? Ah, true. Sorry. Gol. Oi, lah. Peru. Hai, burger. Let's go. Black angkat baby lah. Baik eh, tu. Eh, korang kena ASP Zlatan tak? Apa nama dia? Eh, siapa nama dia? Siapa tu? Kenal? Betul kenal betul kan ataupun kenal kan? GR aku. Ni Wazza pernah? Wazza. Papa. Anji aku mati kat ni. Ha. Okey. Aku go go. Aku go go. Ha, tak ada. Ha. Ya, aku sikit. Ya. Aku tahu tu. Go. Hai, benar. Dah cakap tu tak ikut lah. Tiada nak member, koyak member. Tu, makin mahal lut. Diorang pun bayar. Tiada MVP tu, bayar mahal lut. Oi, apa tu? Oh, apa tu? Mana kita tak ikut? Nice. Nice half. Dan nama. Tu lah, dah hantar seru dia orang. Aku seru kat An, so aku dapat An. Hot tu. Pretty buy. Tapi dia finish 8 je tu. Kau pergi balik. Apa? Jangan main. Tambah aku, aku Zahid. Mampus. Oh. Sampai ke kaki dia gila. Ya. Yeah. Oh ya, jaga dia. Ya. Kiri tu free tau, kiri. Ha, go. Right. Right, right. Right. L1 eh. Oh, L1 right. Makan belakang ni. Ha, keluar dia, keluar dia, keluar dia. Oi. Melari dia tu. Kasih tambah. Oh. Nice. Oh. Ah, penat juga. Dapat ah. Dapat.
Eh, kat luar gelap tak kalau tengok situ? Mak ai. Ah, nice tanuk. Oi. Dia bagi badan dulu dia. Ambil kau. Oi. Baik lawan. Tusuk kat sekolah nak. Terlalu pun lawan kita boleh. Okay, kita tengah. Jom. Tiba kau kau punya. Mau tanya, ni kelab kau ke? Ah. Oi. Apa tu? Oh. Ni nak free kick ni, aku nak free kick cepat. Oi. Oh. Baik. Eh, nak sana. Sulit. Oi. Apa tu? Apa tu? Masya Allah, dia bagi kat angin tu. Ui, level betul ni. Oh, jap. Lap tak pasal dia. Ni boleh pasal. Oh, Allah, apa-apa. Tak, sebab aku dah tekan dah pas, tapi dia buat bodoh. Offside. Oi, line lah. Laju pula. Wui. Tak ada. Tengah lah. Dapat yellow card. Tak. Benda tu buat. Tak habis. Aduk, tapi. Go. Ya pun dah buat, ya Allah. Apa? Dah hit mabuk ketung lagi. Run. Hey. Penalty oi, what the heck? Oi. Apa? Kau tu baik eh, tak tinggal. Kejo. Oi, baik dah. Oi. Ah. Tu satu. Ha
Tinggal kau tinggal orang. Oh, Wan. Lagi koyak, Wan. Salam tika, okey?